dan selamat pagi kepada penduduk setempat. Kerajaan telah memutuskan penguatkuasaan Sekatan Pergerakan lockdown. Oleh itu, terus patuhi arahan pihak berkuasa dan kekal berada di rumah. Kekalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Elakkan 3S iaitu kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat. Amalkan perlindungan diri 3W iaitu kerap mencuci tangan, memakai pelitup muka dan sentiasa berwaspada. Terus komited budayakan norma baharu. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Kita jaga kita. Mesej ini dibawakan khas oleh Jabatan Penerangan Malaysia Negeri Perlis.